hari ini merupakan siri ketiga untuk program Jelajah Selangor Bekerja lah 2020. Semalam kita telah anjurkan di daerah Gombak dan hari ini masuk ke daerah Pajaras lah. Jadi hari ini sebanyak 20 majikan dari pelbagai sektor, termasuk sektor makanan dan minuman, pengangkutan, syarikat-syarikat terkemuka. Jadi hari ini tawaran kerja yang ditawarkan sebanyak 3,300, dan untuk hari ini saja kemungkinan kita akan menerima seramai 100 permohon lah. Ini berdasarkan syarat yang telah ditetapkan oleh MKN. Untuk waktu sekarang kita masih mengikut syarat yang telah ditetapkan oleh MKN lah. Maknanya satu daerah tu hanya untuk 100 orang saja. Jadi untuk sekarang ni kita merasakan program ni perlu berjalan. At least kerajaan negeri menyediakan peluang pekerjaan kepada mereka-mereka yang terjejas lah. Data kita adalah berdasarkan data dari Shah Alam dan sebanyak 10,000 lah. Jadi data tu kita pecahkan ikut daerah. Jadi kita invite, kita jemput berdasarkan data tersebut. Dianggarkan boleh mencapai 10,000 peluang pekerjaan. Ini berdasarkan jumlah keseluruhan semua daerah yang kita tawarkan.